Alright, hi everyone. So in this video, kita akan masuk pada chapter 6.2. Okay, circular motion. Okay, before ni kita dah cover dah circular motion kan? tapi this time kita ah uh, before previous ni kita just cakap ada uniform dan uniform. Very basic one lah cara pergerakan dia mainly dan cara cara kita tukar unit. Dan kita dah kenalkan dengan sekali velocity lah. Ah uh, apa? Tangential velocity. Namalah ini tangential velocity ataupun linear velocity, ya. Yeah? Kalau sebab ada dalam, dalam internet kan awak nampak lain So sekejap saya so tulis kat sini Linear velocity ataupun tangential Velocity Okay unit masih tetap sama Masih meter per second Okay ni unit dia eh Alright So this time kita nak tengok dua dua uh, dua benda uh, kita nak tengok kat sini adalah di mana first kita nak tengok acceleration centripetal acceleration yang mana ac cause to v squared over r r to stand for radius v for the velocity and ac tu acceleration centripetal centripetal acceleration and then second one kita nak tahu fc kita ni which is namanya centripetal force so basically from previous chapter 4 kita dah belajar kita ada tiga bila kita belajar three newton's uh, law of motion kan So this time Kalau awak ingat lagi Newton's second law of motion Tells that F is equals to MA kan So actually This thing This thing is just the same thing Cuma Yang ni kita tukar ada Ada sini Jadi letak capital C di. So C ni Nama dia berbeza je Tapi benda yang sama actually So kita jadi Centripetal acceleration Mass letak mass of the object lah and acceleration ni AC. So kalau awak tengok equation from this one to V squared over R again. So patutnya ni FC ni equals to MA. So the substitute to, substitute terus formula V squared over R ni kat sini. So ini basically ni jadi ni V squared over R masuk balik sahaja. Okay. Okay. So nak cerita okay. Nak tahu position dia pula kat mana. Okay. Ni mana. Lukis dulu bulatan. Tak, nak, tak jadi. Alamak Lawan lah sikit bulannya uh, Boleh lah ni hmm. Um, ah, Tak apalah Okay sekarang ni, okay, kalau kita tengok by definition, centripetal acceleration is defined as acceleration of an object moving in a circular path and it's directed toward the center. So, bila kita ada pergerakan dalam bulatan, circular, tak kisahlah tadi. So, kita ingat dalam pergerakan bulat, ada dua jenis, eh? Kita ada vertik, uh, horizontal plane atau vertical plane. Nah, itu sudah explain lah macam mana. Yang ini pergerakan untuk uh, uniform. Yang ini yang ini untuk yang non-uniform. Mesti vertical lah macam Ferris wheel. Ini semua contoh kita bagi ya. Eh. Alright. Therefore, okay. kita nak tengok pergerakan dalam bulatan. So, kita ada tangential velocity di mana. Vel macam saya cakap itu, velocity dia at every point semua sama je. Cuma, semua berubah arah. Jadi there is changes in the velocity Bila ada changes in the velocity Kita ada acceleration Tapi in this case kita akan panggil dia acceler Centripetal acceleration ah ha, ini So arah dia adalah towards the center Mesti towards the center Mesti perpendicular dengan kita punya tangential velocity Senang cerita sama arah dengan radius lah ah ha, cuma radius Kalau radius kita nak lukis arrow radius Arrow dia ke ke keluar macam ni Okay, ada circle kan? Terus circle. Tengah ni. Ha, ini kita punya radius. Kalau kita, kalau kita nak lukis punya radius, arrow dia keluar. Tapi this time, AC kita, center of center station, arah dia kalau nak lukis ke dalam. Towards the center of the circles. Itu dia punya arah. Ataupun other words, dia mesti perpendicular dengan tangential velocity kita. Sama satu lagi sama arah yang radius kita. Okay. Alright, itulah dinamakan centripetal acceleration. Okay. Sebab kalau bayangkan awak tengah pusingkan, kan. So, sini uh, center yang kita ada tali kan. So, at the end ni kita connectkan dengan tali dengan bola kan. So, kita pusing kan. Mereka tu stay maintain ke semua sebab disebabkan ada acceleration dan juga force kat situ actually. Ah uh, ini kita nak belajar ni. So, ni tadi uh, formula dia. AC V squared over R kan. So, V adalah speed of the object lah. So, ni tetap dalam meter per second. Radius pun dalam meter lah So acceleration kita masih Dalam MS negative 2 Okay Alright Therefore okay Setting pattern force pula kita nak tengok Okay di mana define a net force that acts on the body Ah uh, Ini tapi ini depends pada situation lah Tapi kita nak tahu Searah dia kat mana adalah di mana Awak tengok ni dia sama arah dengan acceleration kita. So dia mesti perpendicular dengan tangential velocity kita lah uh, Macam tu Perpendicular Perpendicular So mesti toward the center Dia punya arah kita punya Centripetal force Okay Centripetal force ni lah Dia menyebabkan supaya Kita punya objek tu Stay maintain ke situ ke tengah sahaja uh, Macam kita tengok planet lah Kita ada planet Kita ada matahari tengah kan Therefore kita ada lah planet orbit berapa semua kat luar semua semua berpusing mengelilingi bumi. Semua stay pada radius masing-masing saja. Disebabkan ada gravity, force gravity kat situ kita uh, FG lah kat situ. Uh, itulah disamakan dengan centripetal force. In tapi untuk kes bumi kita namakan gravity punya force lah. Tapi konsep dia sama sebab dia berpusing pada bulatan. Okay ah, uh, Okay Therefore, okay, kita nak tengok, tengok formula dia senang sajalah. Ah, uh, see, which is mv squared sebab dia hasil daripada f equals to ma yang sudah terangkan lagi. Okey, ni si tukar nama saja. Yang v squared over r ni kalau awak tengok yang ini ini adalah kita punya formula untuk AC. Ah, uh, the substitute terus kat sini lah in this case. Tapi kadang ah uh, ada soalan dia dah bagi acceleration terus. Jadi student banyak yang pening macam macam mana yang nak cari ni sebab kita dah V squared over R Tapi dia tak sedar Bas basically V squared over R tu dah symbolize kan Sebenarnya centripetal acceleration terus Okay So kalau kita tengok unit balik force tetap lah Newton tetap sama saja. Newton So ni New Newton And then mesti dalam ni KG ya SI unit semua Speed meter per second Radius mas dalam meter Okay Alright. Settle arah dia. So, FC dengan AC kita pada arah yang sama. Tapi ingat, keyword dekat sini adalah net. Bila kita cakap net force ni, maksudnya kita nak total forces pada situ. is equal to FC. Tapi, depends lah saya cakap. Net ni tak semestinya semua. Maksudnya, dia nak kita kena tengoklah pergerakan bola tu ke mana kalau uh, biasa sekarang ni towards center kan. Lalu yang mesti pass CS ataupun pass wala tengok position bola tu kat mana. Macam ni kan contoh kan kalau awak tengok ni. Contohlah kita nak tengok position ni kita namakan sini position A. Ni position B, position C. Di mana kat position A sekarang ni kita punya acceleration is towards the center kan. Arah kita. Therefore ah uh, pass CS kita tak ada force. So, uh, tak ada pergerakan lah pada paksa uh, kalau kita tebak. Sebab dia lain position, lain lain lah different position, different free body diagram eh. Uh, sebab akan dapat uh, hasil yang berbeza-beza. Arah yang berbeza-beza. Tengok macam ni untuk, ni untuk A. Saya so, so, lah. So, untuk A, kita punya total forces pada paksa X adalah kosong. Tak ada tak ada pergerakan kan so, and total pada paksi Y adalah ha, awak tengok acceleration kita kat sini ha kat sini yang AC kita therefore dia dekat paksi Y Nah, ha, therefore kat sini adalah equals to MA lah MAC kalau untuk at point B pula di mana total forces pada paksi X adalah ada nanti kita dapat kita akan dapat dia punya eh uh, Apa kat sini Kalau kat sini kita boleh uh, resolve kan dia Kat mana So fx kita still ikut to kosong Fy kita yang dekat pada MAC Tapi tengok position C pula Position C di mana total fx kita Yang kali ni equals to MAC FY kita is equals to 0 Sebab tak ada bagaimana So Basically macam ni. Dia punya acceleration kita kat sini. So kita nak m equals to acceleration ni kat sini. Dia memang uh, V ni masih ada pergerakan kan. Tapi V ni constant. Nilai dia constant eh. Therefore bila constant acceleration tak ada lah pada kat sini. So acceleration dia ke dalam dia sahaja. Sebab tu pasti Y tak ada. Pasti X yang ada. Sebelum kat. Lain position lain tu. Um, ah, Lain satu. Contoh macam FC ni kan. Sekarang cakap mana positif, kita ke positif. Contohlah, kita ada, just in case, kita ada Newton kat atas. Sebab tu tak ada in this question. Tapi contoh-contoh, soalan lain ada Newton. So, biasanya, kebiasaannya, soalan kita letak Newton jadi positif kan? Tapi sebabkan pergerakan kita, AC ke dalam. So, saya cakap dulu masa chapter 4. Kita ikut mana arah acceleration. Uh, situ yang positif. So, in this case, FC kita yang positif and kita negatif ah uh, tapi jom, sebab macam at this point pula, kita punya N dengan FC adalah at the, at the same point. Ini ada N, ada FC juga. Ada dua force ada di sini. ah uh, so, FC tambah N. Yang contoh weight ke bawah kan. FC tambah N. Uh, FC is equal N tolak W lah kat situ. ah uh, boleh faham eh? Alright. Itu dinamakan dengan net force. Okay. Dan kita tengok next hal mana kat atas ni. Okay, ni just contoh sajalah. Calculate the centripetal acceleration of a car travelling on a circular race track. 1000 meter radius at the speed of 180 km per hour. So, yang ni 100 km per hour ni, tukar dulu pada SI unit lah, which is meter per second. And then, guna formula diet. So, ni sangat-sangat level 1 sahaja. Masukkan terus. So kali break V squared masuk 50 squared Bagi radius kita Memang dalam meter Dapat dia punya Centripetal acceleration Okay Dia cakap dah Circular So kat sini Ada beza kita Nak tentukan Nak bila nak guna nah uh, Beza chapter 2 Dengan chapter 6 ni Mana dia akan sebut Circular pun Ataupun linear Kalau linear kita gunalah Formula yang ah uh, Apa Yang kita dah belajar Pada kinematik uh, Motion tu And this time Kita belajar circular motion itu cara beza nak beza set chapter 6 dengan chapter 2. Okay. Alright. And then, sekarang ni kita nak tengok contoh-contoh cases ni yang ada kat sini. Okay. Solve problem related to symptom. So, kita kat ni kita akan belajar. Ada dua case yang kita belajar. So, case one yang ni, kita ada pergerakan horizontal. And then, second one kita ada ni kereta atas no, macam round the board Tapi horizontal lagi. Ya, K3 ni pun masih pada horizontal. Cuma ada gabungan lah kat sini. Apa kita akan cover dulu. Okay. So, kita tengok pada case 1 kat sini di mana kita nak hasilkan equation kat sini. Ni bukan contoh eh. Dia just nak tunjukkan macam mana terhasilnya equation kat sini. Tapi kebanyakan soalan akan dalam bentuk macam ni sahaja. Okay. So, basically, biasa kat sini dia akan cakap kita ada tali dan object is connected tu ni. And then, dia akan keyword dia kat sana macam ni horizontal. Circle. Nah, ini keyword dia eh. Kalau nak tahu contoh dia contoh yang gambaran macam ni sebab kadang, kadang soalan dia tak bagi gambar. Jadi bila tak bagi gambar ni student banyak yang pening. Benda cakap vertical dia buat horizontal. Yang horizontal sebab dia dah biasa kita dah biasa sangat buat horizontal kan. Okay. So two forces acting on the object The force of gravity weight is be So, kita for first apa? Contohlah, tak ada. Nah, benda ni tak ada lagi kan? So, kita kena lukis free body diagram. So contoh kalau gambar dia bagi gambar kan Memang dia bagi gambar kat sini kan So kita basically soalan lain tu dia minta dekat disposition ha, Lain kalau kalau dia cakap at disposition lain lah At disposition lain Tapi macam ni tu gambar ni Maksudnya dia bagi gambar position kat sini Maksudnya kita nak tengok dekat disposition So benda ni kat sebab saya cakap tadi Line position lain dia punya body diagram By line arah dia Benda elemen dia supposedly tetap samalah Contoh kalau ada weight, ada end, ada tension dengan tu. contoh ada tiga kan. Jadi sepatutnya semua position ada tiga je. Cuma arah dia akan jadi berbeza. Mungkin jadi ha, kejap weight kita ke atas, kejap weight kita ke bawah. Ha, kejap ada positif, kejap negatif. Okay? Alright. So, so every object tetap ada weight lah. So, ini kan main-main pandai pada chapter 4 balik. Yang jenis five forces yang kita ada. So, kita ada weight. Kita ada normal force, Okay, kita ada tension, okay, kita ada friction. Uh, friction kita ada static dan juga kinetic. Dan satu lagi push atau pull lah. Tapi in this case, chapter 6 ni kita akan banyak pakai weight. Normal dan juga tension. Ah uh, tiga ni. Push and pull jarang sangat jarang lah. Saya belum jumpa lagi lah contoh-contoh untuk dalam chapter 6 ni. Untuk, untuk matriculasi punya. Okay. And then. Okay. Ha, uh, dekat sini apply Newton's second law. So FC is equal MAC lah. So sekarang ni kita punya acceleration adalah kan towards center kan. So kita punya acceleration kat sini dan kita punya FC pun dekat sini. Ha. Jadi kita totalkan part CY dulu. Tu so, part CY ada pergerakan tak ada supposedly equals to kosong so lah. So W ni is equals to zero. Okay. And then FC F, FX kita sama dengan MAC sebab ada acceleration kita ke arah paksi Y jadi FC F, uh, ataupun nama dia FZ ni equals to FC lah jadi FC is equals to tension juga nampak tak sebab tension ni sama arah dengan FC kita Ah, uh, therefore tapi awak uh, jangan student keliru pula dia masukkan ada student yang dia buat macam ni. Fs is equals to MAC. Betul lah dia buat. And then bila dia buat masuk main, dia buat macam ni. Fc tambah T equals to MAC. Salah eh? ah ha, ini salah. Di mana sepatutnya Fc ni dia melambangkan apa total forces yang dekat pasir yang kat sini lah. Arah dekat sini. ah ha, itu awak kena faham eh. Bukan je dia melibat. Maksudnya MAC tu lah total equal dia. Sebab dia cakap net. Jadi FX ni lah yang sepatutnya sama dengan FC kita. The total. So total forces kita pada 4CX ada T sahaja. So sepatutnya T equals to MAC lah. Kat sini. Uh, kalau awak tengok formula M jadi macam ni. So uh, AC tu kita boleh kembangkan lagi. Di mana AC kita sama dengan V squared over R. Okay. Okey, yang ni kita padam. Ini sepatutnya salah lah. Jadi ini padam banyak sangat pula. Okey, boleh faham eh? Ini, ini contoh kalau makan macam macam sini lah. Okey, kita tengok contoh lain pula. Okey, di mana... Uh, example ni awak boleh tengok sendiri nanti saya nak tunjuk case different cases. Okay. Tengok case 2 pula Di mana Motion car around a curve ha, Ini agak tricky ya eh? Kat sini kita ada friction Okay Di mana Okay sekarang kereta contoh ni uh, Flat curve kan? Biasa kereta Kereta memang bergerak atas Contoh memang untuk friction ni Memang selalunya dia bagi pasal dalam Haa uh, Dekat Apa Horizontal lah Sebab tak ada lagi kereta kita berjalan Haa uh, uh, Vertical Okay So biasanya contoh macam ni ya. Uh, pada horizontal mesti pada round the board. Jadi apa yang kita nak tahu kat sini bila kita lukis dia punya free body diagram. So kita ada end sebab dia yang ni kita melekat jalan lah. So kereta mesti uh, atas jalan. Jadi ada surface ada end kita normal force. And then tetap ada weight ke bawah. Ini macam ni. And then satu lagi force yang kita ada adalah FS. Static friction ya. Eh, di mana kalau tak ada static friction ni kereta awak akan terbabas. So, terbabas maksudnya dia akan, dia akan follow kita punya tangential velocity lah. Contoh-contoh so, kereta kat sini. Tangential velocity ni macam ni lah. So, kereta awak akan terbabas straight. Dia tak boleh ikut uh, bulatan. Disebabkan kan tayar ni, tayar dengan jalan ni menghasilkan satu static friction. Jadi, sebab tu dia boleh maintainkan dalam pergerakan bulat. Kalau tak ada static friction, tak ada friction kereta awak boleh tergelincir keluar. So, dia, dia akan terbabas ikut kita punya tangential velocity. Okay? Hanya saya cakap sebelum ni Tenjin Yusuf Velocity Pada 6.1 Jadi arah dia Mesti ke dalam Mesti towards the center Kita punya uh, Apa Static friction untuk kereta awak kat sini pun So tetap dia ke, ke, ke dalam Towards the center of the circles lah Okay Alright So kita dah settle lukis free body diagram dia So kita nak tengok pas, uh, Total forces pada part CX lah apa uh, part, part CY dulu So part CY is kosong lah So kita tak ada pergerakan vertically Jadi equals to kosong So N tolak W Equals to kosong tu dapat lah N equals W N tolak sama dengan MG lah Dan pada horizontal component Di mana sepatutnya kita ada Total forces adalah sama dengan MAC MA lah ada acceleration Sebab acceleration kita ketengah sekali kan So kita punya kita ada FAC kat sini Jadi So, kita ada kat sini total kat, ada satu fas je lah kat pasir S ni which is kita ada FS saja. so sepatutnya FS equals to MAC lah tu boleh kembangkan balik FS sama dengan M uh, V squared over R nah, dapatlah dapat lah equation kat sini yang ni awak tak perlu hafal pun nah, macam dia ajar substitute ni kan ini tak perlu hafal pun dia nak tunjukkan macam mana je velocity of equation apa selalunya soalan dia akan minta lah mungkin dia minta nilai acceleration berapa atau dia minta Velocity Tangential velocity Berapa ah, ha. dia, dia Dia dalam contoh ni Dia tunjuk macam mana Nak dapatkan equation Sebab dia tak bagi nilai kan Kalau soalan dia akan minta Salah satu benda yang Dia tak bagi Dia minta Centripetal acceleration ke Dia minta Velocity Tangential velocity ke Ataupun radius ke Up to them lah ha. Tapi maksudnya Value lain Mesti akan dia bagilah Haa Lalunya sama ada Satu Satu unknown variable Ataupun dua unknown variable bila jadi dua unknown variable tu, kita kena buat selalunya, awak kena buat dua equation, substitute, dapatkan satu lagi. Kalau one unknown variable, biasanya boleh kita boleh straight cari je lah, guna satu equation sahaja. Okay, nah, ini biasa math salah sahajalah. Lepas tu macam ni, dia dapat dengan dua equation. Kita kena guna part CY dan part CX. Okay, alright. Therefore, case 3, lastly. Ah, So kita ada pendulum dekat sini biasanya. Ini biasanya basically uh, ni contoh conical pendulum. ah uh, ini kalau ada soalan kalau awak kalau kita bagi gambar aja ada cakap conical pendulum ni bentuk dia macam ni lah. So basically kita ada macam ni kita pegang dari atas macam ni. So kita pusingkan ni ini kita punya tali dan kita punya bola tak kisah pendulum kan. So kita pusingkan dalam arah macam tu. So pusingan bola ni yang kita nak tengok ni. Pusingan bola dia jadi macam ni. Okay. Therefore, bila kita lukiskan pada dia punya free, body diagram, so, kita ada weight lah ke bawah. Dan satu lagi, tension towards, towards uh, mesti uh, outward of the object. Objek kita sekarang ni yang kita nak tengok adalah punya kita punya bola. Okay. Di mana kita nak tengok adalah sekarang ni, kita tahu T ni, tension kita ni tak berada pada paksi X ataupun berada uh, neither paksi Y. Jadi, kita nak bringkan dia pada paksi X dan paksi Y. So, ini paksi X kita. Yang ni paksi Y kita. Jadi apa kita buat kita kena resolve lah. Tapi dia bagi atat selalunya dia bagi angle yang dekat sini sahaja. So kalau awak ingat max, so angle yang di sini mesti sama angle yang dekat sini. So theta ni dekat sini. Ataupun apa awak boleh buat, awak, cari, awak so kita tahu kita dapat tiga point sini. So point ni, point ni dengan point ni adalah satu tiga segi. Jadi angle sini adalah 90. Jadi Awak tolaklah 180, tolak 90, tolak angle theta ni Dapatlah angle yang dekat sini ha, Macam ni angle 2 Saya so, ingat sebab lah Awak nak pakai cos 1 sin nanti Awak nak ni Boleh? Tak masalah eh? Okay Therefore macam ni kita tengok Awak pada part CS kita Fx Equals to Kosong so, Eh sorry sorry FX pula Fy. FY Sebab dalam nota ni pun salah tulis ni Yang ni sepatutnya Sebab F, FX kita yang ada pergerakan FY kita tak ada pergerakan So sepatutnya yang ini bukan FX ni Ini FY okay, Kalau awak dapat awak ada print boleh betulkan lah tapi kat sini dia dah, dah label atas ni. Vertical je. Ni horizontal. So equation untuk vertical. Nampak ni kita ada FY which is kita kat sini kita akan ada lupa nak lukis so kita sini ada TY lah dan sini kita ada TX Okay. so belakang tak ada so kita ada ni ya W TX TY ok ya padam Pak lah pakai kali lain nanti keliru pula So kita ada tiga forces dekat sini Weight, TY dengan TX So kita tengok pada part CY dulu FFY So ada ada pergerakan kita Hanya pada bulatan kita Pada part CX Acceleration kita towards the center So AC kita dekat sini Ke arah center kan Jadi FY kita tak ada Ikut tu kosong lah Jadi TY sama dengan cos theta Kalau dia pakai theta sini aa, Sekarang ni yang theta ni dia pakai kat sini Sebab tu jadi cos Pakai cos kat sini kalau awak pakai Theta 2 ni ha, Awak kena tukar jadi sine lah Tolak W ha, Dapat lah equation kat sini Satu lagi ni bentuk So kita tengok untuk horizontal component pula So kita tahu Kita punya pergerakan pada paksi S Acceleration kita pada paksi S Therefore F S equals to S, eh, A, M A C lah M A lah But, awak nak Terus substitute V square over R pun boleh tak ada masalah Therefore kita ada pada pasien kita ada satu kita, kita ada satu force saja which is TX. So TX kita boleh kembangkan kalau dia pakai theta yang dekat sini. So dia jadi T sin theta equals to mv squared over r. ah uh, Okay. kalau awak pakai theta ni pakai sepatutnya T cos theta lah. ah uh, theta 2. Okey. Alright, yang ni uh, ni sama juga benda tadi. Tak ni tak perlu hafal pun. Ni pun actually tak perlu hafal lah. Awak just dia uh, derive sahaja. Yang ni sebab dia tak bagi value So dia nak tunjukkan lah V ni kos apa nanti Ni awak susun-susun saja. Okay yang penting awak cara nak uh, Totalkan part CX dan part CY ni yang penting The rest of the step just math Yang ni mainly on the concept parts Okay Alright itu saja. Nanti orang uh, video-video selainnya Saya akan buat untuk work example pula eh Alright thank you